Yes. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Apa khabar semua Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Bersama dengan saya Akmal Nazri Di mana murid-murid Maupun calon-calon SPM Yang mengambil Mata Pelajaran Sains tambahan Cuba angkat tangan Kita tengok Wuh Ada dalam 5,546 murid-murid Wah Bukan apa Saya tanya Macam tu sebab ha, Kita akan bersama dengan seorang guru Yang memang Kalau saya tambahan je, memang beliaulah yang akan mengajar kita semua tapi, siapa cikgu ni? Kalau nak tahu jom tengok profil guru hari ini saya pasti anda pun dah lihat profil guru hari ini. Inilah dia Cikgu Rosnizan kita. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Masya-Allah lama kita tak jumpa Cikgu. Oh, setahun lebih. Ya Cikgu. Okey, okay. ha uh, inilah guru yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran sains tambahan betul Cikgu. Uh, uh, sebelum maaf. itu saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Tak lain -tak, tak bukan iaitu Cikgu Kulina. Apa khabar Cikgu? Sehat? sentiasa ceria. Ah uh, itulah juru Bahasa Isyarat kita Cikgu Ku Yang akan bersama Dengan kita Baik Cikgu Rosnizan, yes, saya, saya pasti dalam saing sambahan ini ramai dah tak sabar-sabar macam mana kita nak take setiap soalan. Tapi katanya cikgu juga uh, ingin memperkenalkan anak-anak hmm. murid. Cikgu, daripada Terengganu betul? Ya betul, Akmal. Siapa, Terengganu. Boh? <laughs> Silakan cikgu. Okey, kita perkenalkan yang pertama, mm -hmm. uh, kita ada Puteri Mariam. Okey, lambai sikit Puteri Mariam. Lambai. Okey, yang kedua kita ada... Uh, Amna Nabila. Amna Nabila. Okey, yang ketiga kita ada Muhammad Aikal. Okey, mana satu Aikal? Dan yang keempat kita ada Muhammad Fakhrudin. Ah, ha. ini kalau pakai baju berwarna merah jambu tak pengawas ataupun pemimpin rakan sebaya ataupun pengawas surau. Agak-agak agaknya <laughs> Agak ya. Pengawas sekolah. Pengawas eh? sekolah. Ya, ha, yes. okeylah baik. Saya pasti anda pun sudah tahu dah siapa murid-murid uh, yang ha. akan bersama dengan kita kali ini. Jadi, Cikgu Ruslizan. Yes, ah, ha, dalam saiz tambahan kali ini kita nak hmm. belajar apa sebenarnya, Cikgu Ruslizan? Hari ini kita belajar Tingkatan 5 bab 6 iaitu hmm. gelombang. Ha. Gelombang. Ha. Jadi itulah bab yang kita akan belajar kali ini. Betul Cikgu. Ha. Ya, betul. Aku marah. Baik, tanpa membuang masa Ayuh kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Rosnizan dengan mata pelajaran sains tambahan bab gelombang. Silakan Cik okay, cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Okey, saya mulakan. Kita punya tajuk kita hari ini iaitu gelombang. Mhm. Okey, apa yang kita belajar hari ini uh, Berkait dengan gelombang yang pertamanya adalah penghasilan gelombang. Bagaimana gelombang terhasil? Okey, uh, sebelum kita tengok penghasilan gelombang tersebut, kita tengok dulu maksud bagi gelombang iaitu proses memindahkan tenaga dari satu lokasi ke lokasi lain yang dihasilkan oleh gerakan berayun atau bergetar akibat daya luar. Okey. Ha, gelombang dia ada dua, Akmal. Mm -hmm. Yang pertamanya dinamakan gelombang melintang okay. dan yang kedua gelombang bujur. Okey, gelombang melintang adalah zarah bergetar pada arah berserenjang. Kalau oh. kita tengok berserenjang tu iaitu dia 90 90 darjah dengan arah perambatan gelombang. Okey contohnya adalah gelombang air okay. dan satu lagi adalah gelombang cahaya. Okey manakala gelombang membujur uh -huh. okey di sini ada sedikit kesilapan pada nota saya ni. Okey. Uh -huh. Okey di mana gelombang membujur iaitu zarah bergetar pada arah yang selari sepatutnya kemas. Selari ha, eh dengan arah perambatan gelombang. gelombang. Contohnya uh -huh. gelombang okay. gelombang bunyi. Oh, okay. okay, dan seterusnya kita uh -huh. pergi kepada sistem ayunan. Uh -huh. Okay, sistem ayunan merupakan gerakan pergi dan balik secara berkala dalam satu lintasan pada satu uh -huh. titik yang tetap. Uh -huh. Okay, di mana satu ayunan lengkap berlaku apabila ayunan bandu bergerak dari kedudukan pegun. Okay. Iaitu kedudukan pegun di sini kalau kita tengok pada uh, kita punya slide kita kedudukan pegunnya Y Okey bergerak ke Z di mana kita tarik sikit pada Z okay. lepas tu kita lepaskan. Oh. Okey, lepaskan di mana dia akan kembali semula ke kedudukan Y, seterusnya dia akan ke X dan akhirnya ke kedudukan asalnya Y. Di mana di situ dia akan uh, kira daripada mulanya di mana uh -huh. dia akan berayun, pergi dan balik semula ke tempat asalnya baru dinamakan satu ayunan lengkap. Oh. Kalau ke mana okay. cuba boleh bersama dengan Akmal tu ada caranya oh, bagaimana. Ini dia? Ah ya Akmal. Ah, ah. Okey, tengok ni eh tadi cikgu cakap satu ayunan lengkap daripada kita tarik betul ah, cikgu. Tarik. Okey, saya lepaskan boleh cikgu? Ah, boleh. Okey, satu, dua, tiga. Ha, ah. so jadi satu, dua, betul cikgu? Ah, ya, betul. Tiga, empat, lima, enam, <laughs> tujuh dan seterusnya. Okay, dan seterusnya. Ah. Tapi sebelum uh, dia ada masa dia Akmal. Okay. Kalau kita nak ambil tempoh dia, ah -ah. kita kena ayunkan dulu dia bila ah -ah. dia stabil uh, ah -ah. sekali dua baru ah. kita tekan jam randik ah. and then kita kira kalau kita nak dia punya 10 ayunan, okay. maka kita kira 10 ayunan dia. Uh -huh. Okey kita start dengan masa tadilah. Okay. Selepas 10 ayunan kita stop masa berkenaan. Ah. Dan uh, yang tu untuk 10 ayunan kita ada masa dia. Uh -huh. Untuk satu ayunan maka kita masa berkenaan tu kita bahagi dengan sepuluh. Ha, kalau, lah. hmm. kalau kita ambil sepuluh lah. Kalau kita ambil dua puluh, terpulang kepada ha, terpulang, kepada, ha, terpulang okay. kepada kita lah nak ambil berapa. Baik cikgu. Okey, cik. okay, seterusnya. Okey, kita pergi kepada sifat gelombang. Okey, sifat gelombang dia ada empat di sini. Ahmad. Okay. Di mana yang pertama, pembiasan gelombang. Mm -hmm. Yang kedua, interference gelombang. Okay. Yang ketiga, pantulan gelombang. Dan yang keempat, pembe pembelawan. Murid-murid kita dia belajar empat ni. Hmm. Okey, di mana yang pertama tu pembiasan gelombang iaitu perubahan arah gelombang disebabkan oleh perubahan laju apabila apabila gelombang merambat dari satu medium ke medium lain hmm. yang mempunyai kedalaman yang berbeza. Baik. Ha, kalau aku mana nak tahu contohnya kalau kita pergi ke pantai, hmm. okey, uh, dia punya gelombang air daripada tengah laut sampai ke uh, sisi pantai. Hmm. Di mana dia punya gelombang tu adakah makin tinggi ataupun makin perlahan dia punya pergerakan ombak, ombak dia tu ha, dan juga panjang gelombang dia. Yang hmm. tu daripada ke dalam ke cetek kita panggil hmm. kedalaman yang berbeza. Tapi kita boleh eksperimen di di sekolah di makmal lah. Hmm. Okey di mana uh, satu bekas maka kita letak satu kepingan kaca ke untuk jadikan kawasan berkenaan cetek. Hmm. Hmm. Ha, dan kita tengoklah dia punya perambatan gelombang berkenaan. Hmm. Okey yang kedua hmm. Yang kedua dinamakan interference di mana okay. dua gelombang merambat dalam medium yang sama bertemu ataupun kita panggil bertindih. Maksudnya? Okey, bertemu dan bertindih. Dua gelombang. Contohnya ada dua bot. Okey. Dua bot bergerak dan gelombang yang dihasilkan bot A dan juga bot B. Apabila dua-dua gelombang yang dihasilkan tu dia bertemu dan bertindih, sama ada gelombang tu makin meningkat ataupun dia jadi kosong uh -huh. sifat uh -huh. Ataupun dia jadi ke bawah oh. Di mana kalau dia puncak tu Kita namakan puncak lah uh -huh. Maksudnya katakan dia punya ketinggian Satu tu satu meter uh -huh. Bot A dan satu meter bot yang kedua uh -huh. Maka A dan B bila dia bertemu Dan juga bertindih Dia akan jadi dua meter uh -huh. Ketinggian dia makin tinggi uh -huh. Ataupun dia jadi yang kalau yang di bawah tu Kita panggil lembangan, lembangan. Nah, Sebab tu bila kita nampak Kalau bot lalu And then ada satu lagi buk, buk tu akan naik dan turun. Haa, ah, ah, dia punya tu. Yeah. Okay, dia punya pertindihan dia tu lah. Baik. Okay, yang okay. ketiga, pantulan. Pantulan ni kita tahulah. Hmm. Apabila suatu benda dipantulkan, yep. maka sama ada dia uh, pantul balik kepada kita kepada kita tu <laughs> kepada, kepada tempat berkenaan <laughs> kepada ataupun <kita> sebagainya <laughs> <saja>. <laughs> betul kemal. <laughs> Contohnya kita ada benteng. Okey. Okay, apabila gelombang merambat maka terkena pada benteng, hmm. dia akan dipantulkan balik benteng itu dipanggil halangan lah. Okey. Okey. Dan yang keempat pembelawan gelombang. Okey. Okay, pembelawan ni di mana kesan penyebaran gelombang disebabkan oleh uh, dia merambat sama ada melalui satu celah hmm. ataupun melalui satu penghalang Okey satu celah jana. Ah uh, biasa saya suka kaitkan kalau duduk di Terengganu dia di tepi pantai. Okay. Ha kalau kita berjalan jalan di tepi pantai, pesisir pantai mm -hmm. tu lah. bila mm -hmm. kita letak kaki kita dua kaki dan okay. ombak datang sama ada dia, dia lalu ikut celah kaki kita ataupun terkena pada kita punya betis kita tu bagaimana mm -hmm. gelombang tu terbelau. Oh ha. itu maksud pembelauan. Ya yeah, pembelauan oh. ataupun akmal boleh tengok dia punya kita panggil kalau bahasa Inggerisnya dipanggil boom dipanggil penghalang dekat pelabuhan. Uh -huh. satunya adalah untuk mengurangkan halaju. Oh ya. Yeah. Uh, halaju Betul. yang terkena pada uh, pesisir pantai dah apa ni orang panggil mengurangkan hakisan. Hakisan. Ah uh, ataupun untuk mengelakkan hakisan pemboleh uh -huh. di mana di situ kalau hentaman ombak tu kuat uh -huh. uh, terutamanya pada musim tengkujuh. Yep. Pada musim ketujuh dia punya ombak tu agak kuat, kuat. Sikit, agak kuat disebabkan oleh pergerakan angin lah. Mm -hmm. Yang tu kita panggil so dia buat dia punya dia panggil penghalang tu berkenaan sama ada penghalang dalam bentuk ada celah ataupun dalam bentuk penghalang seketul tengah tu. Mm -hmm. Dia punya hentaman pada kalau kita buat batu pada batu dia akan pantul balik Betul. dan dia akan dibelaukan sekeliling dia baru dia cantum balik. Okay faham cikgu. Faham. Okay, okay. dan seterusnya. Ada dua gelombang mekanik dan juga gelombang elektromagnet. Ah uh -huh. uh, yang ini dua bezanya satu memerlukan medium. Uh -huh. uh, medium iaitu contoh pepejal, cecair, gas dan satu lagi tak ada medium pun dia boleh merambat. Ah uh, oh. maksudnya tak ada medium dalam vakum. Vakum tidak ada udara. Uh, kalau elektromagnet dia boleh merambat, maksudnya dia boleh menghasilkan dia boleh bergeraklah dalam dia punya vakum. Uh -huh. Tapi kalau mekanik ni dia tak boleh bergerak dalam vakum sebab tidak ada tidak ada medium dalam tu. Okey okay, dan akhirnya kita tengok sikit spektrum gelombang elektromagnet. Jadi ah yang ni kalau kita tengok bagaimana telekomunikasi kita. Hmm. Okey. Ah TV, radio dan sebagainya tu so, so dia ada bahagian-bahagian dia kalau kita tengok sini susun atur dia adalah berdasarkan yang pertama dinamakan panjang gelombang okay. dan yang kedua adalah frekuensi kalau kita tengok perbezaan di sini dari kiri ke kanan dia ada anak panah dia ke mana betul di mana panjang gelombang dia berkurang iaitu daripada radio gelombang mikro seterusnya sampai sinar gamma kan, kan? tetapi dia punya frekuensi dia bertambah dari kiri ke kanan ah ha, yang ni kena ingatlah oh. dia dan jangan keliru kan ah ha, jangan ha. keliru dua ni kalau kita nak buat anak panah ke kiri maksudnya kita tukarlah Panjang gelombang dia bertambah bertambah frekuensi, frekuensi berkurang, berkurang. Ha, hebat akmal <laughs> akmal uh, boleh <laughs> bezakan dua tu okey okay. uh. ada akmal apa nak tanya ya ni ah uh, mungkin ada murid-murid yang nak tanya cikgu ah uh, murid-murid macam mana faham ke apa yang diterangkan oleh cikgu Rosnizan kita ataupun ada apa-apa sebarang soalan ingin menanyakan kepada cikgu kita kalau ada boleh angkat tangan ah uh. Semua dah faham tak adillah tu. Semua faham eh. Oh, dong faham cikgu. Tak apa, nanti kita uji mereka. Ha betul Baik. Alright, jadi kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jangan ke mana-mana ya. Selepas ini kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Baik masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cik Guru Rosnizan kita. Yang mana Kali ini kita belajar bagi mata pelajaran sains tambahan bab gelombang. Jadi Cik Guru, kita teruskan yeah. kelas kita. Okey, boleh Akmal. Mari uh, kita teruskan kepada soalan contoh huh? untuk kertas satu. Kita kertas tengok. Kertas satu, Akmal ha. dah tahulah. Betul. Iaitu soalan op. Objektif. Ya, yeah, betul. Ya, yeah, kita tengok murid mana yang betul-betul faham tadi kan? Ah. ah. Okey, kita tengok dulu soalan contoh kita. Nombor okay. satu, Akhmar, boleh? Silakan. Okey, ada siapa yang nak cuba? Ah. Ada sesiapa? Oh, Fakrudin Hadi dah angkat tangan. Cikgu saya nampak tadi. <laughs> ah, laju Fakrudin Hadi. Silakan. Ah, jangan cakap buka. Ah, jawab je. <laughs> Okey, okay, silakan. Fakrudin. Nombor satu, Gelombang manakah adalah gelombang membujur? Hmm. A. Gelombang bunyi. B. Gelombang air. C. Gelombang radio. Dan D. Gelombang cahaya. Mana satu pilihan jawapan anda? A. Gelombang bunyi. Ya ke cikgu? Jawapannya A. Gelombang membujur. Di sini gelombang membujur. Ha -ha. Di mana pergerakan dia ha -ha. Uh, selari. Iaitu okay. gelombang bunyi ya Wah, betul, boleh tak kita bagi tepukan kepada <laughs> Fakhrudin Hadi okay. Masya Allah hebatnya anak didik saya ni Alhamdulillah uh, okay, kemarin kita pergi kepada soalan nombor dua ok silakan ok ha, uh, yang ni tinggi sikit dia punya konstrukt dia okay. siapa nak jawab ha, dah siapa nak jawab ini dia Putri Mariam silakan Raja dua menunjukkan gelombang tujuh yang dipantulkan pada permukaan suatu pemantul sata. Okay. Antara gelombang A, B, C dan D, yang manakah pantulan bagi gelombang tujuh itu? C jawapan dia cikgu. Okey, okay, jawapannya cikgu? C. Kita tengok sikit. Aku rasa betul ke tak? Ha, itu saya rasa <laughs> macam C juga. Okey, apa yang uh, murid kita tengok. Yang pertamanya dekat garis Aha. normal ni, Akmal. Saya terang sikit. Eh. Okey. Okey, ada gelombang tujuh di sini. Uh, dia jangan terpengaruh dengan 90 darjah ni. Dia ambil ah. sudutnya dari normal ke garis, ah, ah. Uh, di sini. Okey, okay. dan di situ bila dia tengok uh, yang dipantulkan hmm. lebih kurang sama dia punya sudutnya. Okey, oh. ataupun kaedah yang kedua ni dia boleh tengok dia ah. guna protektor lah. Dia ukur Ha, tapi di sini kalau kita tengok dari segi mata kasar, kasar dia, memang dah ha, tahu. kita boleh tahulah lebih kurangnya kat mana. Yeah. Okey, di sini dah lebih kurangnya. C. Dia punya tu C. Maka okay. jawapannya betul lah C. Alright, Alright. tanya Putri Maria. Soalan yang ketiga. Okey, terbaiklah. Okay. <laughs> yang lain tak tepuk tangan ke untuk puteri? Kesian puteri tepuk tangan seorang-seorang. Okey, siapa <laughs> nak jawab untuk nombor tiga? Okey. Ada siapa pula ingin menjawab bagi soalan nombor tiga? Nombor tiga. Sila ke kaunter ya, Amna. Okey. Rajah 3 menunjukkan gelombang yang melalui satu halangan. Amna, minta maaf, itu. boleh tak awak rapatkan ah dekat mulut awak. Cantik. Silakan. Rajah 3 menunjukkan gelombang yang melalui satu halangan. Apakah fenomena itu? Hmm. Difraksi. E, Okey. Apa dia jawapannya? dia eh. pembelawan D, pembelawan okey yang ni dia satu halangan Okey. tadi kita belajar sebelum ni satu halangan hmm. ataupun satu celah okey maka satu halangan satu celah dia duduk di bawah haa, sifat gelombang dia pembe Love. pembelawan Ini yang sudah lah. terangkan tadi haa, yang kan? saya terangkan tadi contoh haa. yang saya bagi apa ni haa, kaki tu kaki haa. kan kalau kena pada halangan hmm. maka dia akan ter abalau uh, dan dia akan cantum baliklah selepas tu. Hmm. Dia ambil masa. Hmm. Okay, seterusnya soalan yang keempat. Ya, yeah, tak lain tak bukan ini dia. My man, Haikal Daniel. God. Silakan. Rajah empat menunjukkan perembatan dua gelombang. Apakah amplitude panduan di X? Hmm. A, B, C, D. Hmm. D dia. 4 cm. Okey, D 4 cm. Betul jawapan dia. Betul. Boleh kita tengok. Okey. Yang ni yang saya cerita tadi, ha -ha. contohnya ada dua bot yang menghasilkan gelombang. Betul. Satunya contoh 2 cm Ya tadi saya bagi meter lah. Hmm. Tapi yang ini dalam soalan ini kita bagi 2 cm dan satu lagi 2 dua cm. Dua-dua kalau kita tengok sini pada satu tempat tu uh, bila dia bercantum bertindih hmm. di kawasan X, adakah nilai dia bertambah, berkurang hmm. ataupun sifar? Hmm. Okey so kalau kita tengok di sini 2 cm dengan 2 cm maka bila dia bertindih di tengah tu hmm. maka jawapannya adalah 4 cm. Nah, kalau kita tengok gangguan-gangguan jawapan ni dia boleh memberi nilai ke tidak. Kadang-kadang murid kita ada yang tak berapa nak kira, hmm. dia terus ambil saja 2. Oh, yang nah, tu dipanggil math Yang kita tak naklah math bomb aje. Biar ha. dia fikirkan berapa nilainya di sini. Oh, dia bercantum dan bertindih. So, jawapannya empat lah. Empat setinggi. Tapi cikgu, sebelum kita ya. nak pergi ke soalan seterusnya kan, hmm, saya pasti hmm. apabila uh, soalan yang berbentuk objektif ini, mungkin cikgu ha. boleh kongsikan antara apa antara langkah-langkah yang perlu diambil hmm. oleh murid-murid sebelum nak menjawab soalan objektif okay. macam ni walaupun apa kita nampak, mudah kan? Okey. Langkahnya, yang pertamanya, kalau kita tengok hmm. di sini, ehm... Uh, yang pertamanya kalau A, B, C dan D jawapannya, hmm. yang pertamanya kita pilih jawapan yang salah. Hmm. Ha kita buang dulu yang salah lah. Ha hmm. dia punya kaedahnya lah. Okey, okay. yang kedua kalau kita tengok di sini terus kita dapat nilainya tetapi kalau kita tak baca apa kehendak ha, soalan, itu tugasannya. Ha, yang tu yang jadi masalah. Kadang-kadang tugasannya dia memberi Uh, hmm. maklum kita kalau kita tengok je apa yang hmm. kehendak soalan ni dengan gambar sahaja. Ha, -ha. ha dengan gambar saja uh, dia nak apa? Ada x ada nilai dua dan satu lagi kita tengok pergerakan dia menggunakan anak panah pergi. Ha hmm. uh, yang ni anak panah ni berlawanan. Berlawanan. Ha, kalau berlawanan mesti dia akan bertemulah. Ya. Uh, bertindih. Bila dia bertindih maka adakah cantuman dia makin tinggi ataupun dia lembangan lembangan ke bawah lah uh -huh. bagaimana nak tentukan lembangan lembangan biasanya dia punya puncak dia ni dia tak puncak dia akan duduk di bawah lembangan Ya, uh. hmm. tu masih lagi dia boleh bertambah yeah. Sebab dia negatif dengan negatif Dia jadi makin besar lah Betul Nilainya Okey yeah. okay. Faham Akmal? Faham Cikgu hmm. dan saya pasti ni juga tips yang berguna untuk murid-murid ha, ya, ya Akmal Okey kita boleh pergi nombor lima Akmal Silakan Okey seterusnya nombor lima Okey ada yang nak jawab ha. Ada sesiapa? Ini menjawab bagi soalan okay, ini. Okey, Fakhrudin. Alright. Ya, yeah, ya, yeah, saya nampak. oh, <laughs> uh, tangan dia. <laughs> Okey, Fakhrudin. Silakan. Gelombang air bergerak dengan kelajuan 154 ms-1 pada frekuensi 0.5 Hz. Hmm. Berapakah panjang gelombangnya? C. 308.0 meter. Oh, uh, dia dah dia dah siap congak <laughs> dah cikgu eh. Okey, uh. Fakhrudin <laughs> boleh transkrip bagaimana nak dapatkan 308. Ha, boleh? Boleh ke? Cara pengiraan uh, dia. Fakruddin? Hmm. Boleh. Okey, silakan. Okey. Uh, eh. ha. Tarik nafas. Okey, dia punya formula ha. dia Fakruddin nampak eh V sama dengan F Lambda. Okey. Okey, yang ni lambda biasa kadang orang tanya yang ni apa Encik Gu? Haa, hmm. ha, nak sebutnya tu. Lambda? Lambda, biasa okay. orang sebut N, N ada kepala siki. Hmm. Ha. Okay, Fakhruddin. Bagaimana nak dapat jawapan berkenaan? Tanda V uh, sama dengan... Uh, Lambda per sama F, dengan, okay. Uh -huh. Bermaksud 154 per 0.5 uh -huh. okay. sama dengan 308.0 m. Okay, ah. dia gantikan nilai akumat. Okay, yeah. kalau kita tengok soalan di situ, dia beritahu <coughs> kelajuan 154. Hmm. Kelajuan yeah. ni masuk v. Mhm. Mm Okey dan frekuensi frekuensi bermaksud f lah. Yeah. Okey. So jenis tu kita tengok formula dia kita hanya gantikan saja mm -hmm. dan nak congok pun boleh. Okay. Nak guna kalkulator pun boleh. Ah, jadi ah. dapatlah jawapannya. 308. Ya, yeah, itu 0. dia Fakhrudin Hadi meter. cikgu eh. Menarik nafas yeah. yang cukup panjang dan lega. <laughs> Apabila dapat memberikan uh. <laughs> jawapannya. <laughs> Cara-cara nak, juga cara jawapan. dapat. Dan ah. cara macam dapat tu. Okey. Okay. Dan seterusnya, cikgu. seterusnya soalan ah. yang ke-6. Okey, yang ke-6. Oh, cepat angkat tangan. Belum ya, Puteri, lagi. Ya, lambai kat siapa <laughs> Belum tu? Belum lagi kita minta siapa nak jawab. Uh, uh, Okey, puteri. Putri. Silakan. Raja Enam menunjukkan satu gelombang satah yang dipantulkan oleh okay. sebuah permukaan licin XY. Apakah yang berlaku jika sudut gelombang tujuh bertambah? Jawapannya A. Sudut gelombang terpantul bertambah. Ah. Oh. Betul ke jawapannya Akumah? itulah saya sebab saya pun tak nampak lagi apa pilihan jawapan B, C dan D. Dia terus bagi A. Jadi saya yakin dengan jawapan daripada Puteri Maria Miller okay, ni. Okey, apa tugasan dia nak aku mah, di sini? Gelombang tujuh -huh. bertambah. Okey, okay, kalau kita tengok di sini dia ada gelombang tujuh. right? Okey, yang kedua dia ada gelombang terpantul dan dia ada sudut yeah. dia I untuk sudut bagi gelombang 7 uh -huh. dan juga R untuk sudut bagi gelombang terpantul. dia punya hukum kita panggil hukumlah hukum bagi uh. Uh, dia punya sifat gelombang tersebut uh. iaitu i sama dengan r sekiranya i iaitu gelombang tuju hmm. bertambah maka apa yang berlaku kepada r ah uh, uh, kan yang itu dia... soalannya dia uh. Nak. Uh, so kalau kita faham yang ni maka kita boleh dapat tetapi okay. kalau kita baca jawapan-jawapan lain contohnya b sudut gelombang terpantul berkurang Ber berkurang hukum, dia akan mempengaruhi mm -hmm. yang ketiga c panjang gelombang terpantul bertambah panjang gelombang kat mana kita nak tengok kita tengok dekat sini muka gelombang di sini garisan dia ah ni dipanggil panjang gelombang oh tu ah oh. ha, dia punya okay. hukum dia biasanya dalam mm -hmm. uh, gelombang ni dia ada hukumlah. hukum lah. Mm hukum untuk dia punya uh, apa ni sifat gelombang ni di mana uh, panjang gelombang dia tidak Berubah okay. ha, Tidak berubah apa saja berlaku pada I dan juga uh, kesannya pada R tu Maka panjang gelombang dia tetap sama Maka hmm. di sini dia akan Salah yang ini, panjang, hmm. gelombang hmm. panjang gelombang bertambah hmm. Panjang gelombang terpantul berkurang Tetapi kalau ada panjang gelombang kekal Yang hmm. tu dia akan jadi jawapan dia ha, Di sini hmm. dia dah potong dua Maka dia ada dua pilihan. Sama Dan ada, sama ada bertambah atau berkurang. So, bila kita tengok yang ni, uh -huh. I sama dengan R. Maka kalau I meningkat, R, R pun akan money. meningkat. Ah. So, jawapannya, itulah A. Ah. Sudut gelombang terpantul tu bertambah. Baik. Okey, cikgu kita nak berhenti okay. rehat sekali lagi kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita, cikgu Rosni Zan. Baik, tanpa bawa masa, jom kita sambung balik kelas kita, cikgu. Okey, boleh Akmal. Okey, okay, seterusnya kita tengok Aha. pada soalan contoh untuk kertas dua bahagian oh. A. Okey. yang ni kertas dua, kita tahulah kertas dua dia ada mm -hmm. soalan struktur dan juga soalan esse. Mm. Tapi kita pergi dulu kepada soalan struktur lah. Mm -hmm. Bahagian A. Okey, kita tengok yang pertama boleh Akmal? Silakan cikgu. Okey, murid kita di rumah bersedia? Ya. Yes. Sentiasa bersedia, alhamdulillah. Yep. Haikal okay. Daniel pun dah bersedia dia nak jawab tu. Tak sabar okay, nak jawab. Kita tengok dulu yang pertama. Okey, yang pertama kalau kita tengok soalan apa saya soalan nombor soalan, tak mm hmm. Risalah. Yang pertamanya, yang atas ni kita panggil stimulus, iaitu kita panggil ransangan. ransangan. Apa ransangannya? Ransangannya uh -huh. kepada murid di mana apabila dia baca dia punya uh, soalan berkenaan, kita panggil soalan lah, soalan uh -huh. ataupun item berkenaan. Uh -huh. Maka dia akan fikir yang ni tajuk, memang sekarang ni kita belajar gelombang. Uh -huh. Tapi dia akan fikir yang ni tajuk gelombang bahagian mana. Ha, maka di situlah dia punya nota-nota yang dia belajar, apa ilmu yang dia belajar semua. Dia akan muncul semula lah Dalam otak dia lah okay. uh, Kalau muncul depan tu Dia ada buku dia <laughs> <laughs> Nanti meniru Sofla nanti Betul <laughs> Ok <laughs> Akmal so, Yang ni saya baca dulu Akmal eh. Ok Raja satu menunjukkan Sebuah kapal Memancarkan gelombang bunyi Pada frekuensi 1000 hmm. kHz hmm. Untuk menentukan kedalaman laut. So di sini kita ada rajah dia, dia ada pemancar dia di sini, anak panah ke bawah. Hmm. Di mana apabila dasar laut tu dia akan pantulkan semula gelombang berkenaan dan diterima oleh penerima. Maka dia bolehlah sama ada dia, dia nak memetakan uh, laut di bawah. Ha, jadi kita tak payah nak selam nak check okey yang ni ada benda ni benda ni hmm. Maka untuk yang ni tujuan dia adalah untuk menentukan kedalaman. Okey, okay, bagaimana dia tentukan kedalaman berkenaan? Hmm. Kita tengok beberapa soalanlah Akmal. Okey, okay, soalan untuk A. Hmm. Okey, ada yang nak jawab bahagian A? Ini senang ni cikgu. Ha. ha bacakan soalan terlebih dahulu ya sebelum memberikan jawapan. Okey murid-murid? Alright, jom. Siapa yang nak menjawab dulu bagi yang bahagian A ini? Maksud saya soalan A. Silakan. Okey, Amna. Okey, Amna silakan. ciri gelombang bunyi yang digunakan untuk menentukan kedalaman laut. Hmm. Boleh dipantulkan. Boleh dipantulkan. Jawapan okay. diberikan oleh Amna. dia punya ciri gelombang bunyi. Hmm. Okey, digunakan untuk menentukan kedalaman laut, boleh dipantulkan. Hmm. Kalau tidak boleh dipantulkan, bermaksud dasarlah laut tu menyerap gelombang kenaan maka kita tak dapatlah hasilnya. Hmm. Hmm. Ah ha, itu maksudnya boleh dipantulkan. Yang ni soalan ni murid kita kena faham. Yang ya. dia nak adalah ciri Kadang-kadang dia katanya gelombang bunyi ni Ada maksud yang lain hmm. Sama ada gelombang membujur Ataupun gelombang melintang oh. ha, Takut silap dia Faham dia punya soalan Dia akan bagi jawapan gelombang Membujur Yang okay. tu soalannya macam mana Apakah ha -ha. jenis ha, gelombang Bagulah gelombang membujur oh. Yang di sini ciri dia ha, So kena faham betul-betul lah sebab kadang-kadang okay. kesilapan tu berlaku apabila kita tengok je oh gelombang uh. bunyi maka terus dia bagi jawapan membujur. Oh, ha, jadi okay. silaplah. lah. itu ha, pemahaman dia teknik untuk memahami uh -huh. ha, soalan yang diberi. Walaupun soalan ini satu markah kan cikgu, ha, satu markah. Tapi kalau hilang satu markah tidak dapat orang kata tak cukup 100% tu kan? Ya betul, tak dapat A+. <laughs> Okey. Okey, seterusnya Akmal untuk B siapa nak jawab untuk B? Ha, siapa untuk B? Okay, Haikal. Ya, yeah, silakan Haikal. Haikal boleh on mic ke? Awak tengah red betul saya tak dengar suara awak. <laughs> Okey, Haikal. Uh, eh, eh malu pula Mengapakah dia. Gelombang bun... <laughs> <laughs> Mengapakah okay, gelombang bunyi? Mengapakah gelombang bunyi? Okay. Okey. Mengapakah gelombang bunyi yang mempunyai frekuensi yang sangat tinggi digunakan? menghasilkan halaju yang tinggi supaya tidak mudah menembusi kedalaman laut. Ah, supaya okay. tidak mudah, anda pasti tidak mudah atau lebih mudah. Supaya lebih mudah, lebih mudah. Ah, Okey. Okey. Uh, gelombang bunyi ini mempunyai perikusi yang sangat tinggi. Maka yeah. jawapannya menghasilkan halaju yang tinggi Aha. supaya lebih mudah menembusi kedalaman laut. Ah hmm, maksudnya okay. ni tetapi dia sebab dia boleh dipantulkan apabila mm. ada uh, kita apa <coughs> dasar laut tu mungkin ada batu, pasir ke apa yep. maka dia akan pantul baliklah. Okey kedalaman tu sebabnya dia medium dia adalah air. Ha, maka mm -hmm. dia mudah menembusi airlah. Okey oh. okay, jawapan dia pertama ni sebab dia tinggilah. Okey masihkah laju yang tinggi supaya lebih mudah menembusi kedalaman laut. Okey, okay, satu markah. Baik. Okey, seterusnya untuk C. Oh, dua markah ni cikgu kan? Ha, yang ni dua markah. Okey, silakan ada siapa? Fakhrudin okay, Hadi. Din. Alright. Mari kita. Terangkan bagaimana gelombang bunyi daripada pemancar diterima oleh penerima. Hmm. Satu, pemancar memancarkan gelombang ke dasar laut. Kedua pula, dasar laut memantulkan gelombang kepada penerima. Ah. Okey, yang tu dia panggil proses dia. Hmm. Okey, proses dia bagaimana gelombang bunyi daripada pemancar diterima. Kalau kita tengok di sini, diterima oleh penerima. Maka dia kena terangkan satu pemancar, uh -huh. satu lagi penerima penerima. Okey, jawapan dia bagi tadi kalau kita tengok, hmm. yang ni jawapan ni semua ada dalam buku lah, kemas. Tak ada masalah. Okay. Dan ha. saya pasti cikgu pun dah terangkan tadi juga kan? Ha, ya betul. Hmm. Dah bagi jawapan sebelum kita tanya. Yep. <laughs> Okey, <laughs> so jawapannya, pemancar memancarkan gelombang ke dasar laut ha. dan dasar laut memantulkan gelombang kepada penerima. penerima. Yang ni saya pecahkan kepada dua sebab dia dua maka. Ha, kalau nak murid, dia buat satu ayat sahaja. Ah, ha, Macam mana pun tu? Pun boleh dua markah. Sebabnya dalam satu ayat, dia bagi dua benda yang kita nak. Haa. Ha, okay. Yang ni saya pecahkan supaya kita mudah nampak. Maksudnya, ha. point boleh dalam ha, satu ayat boleh pun boleh boleh satu ayat pun boleh. Tapi kena tengok betul-betul uh, lah caranya tu. Kalau hmm. kita tengok nak buat satu ayat macam mana? Pemancah memancarkan gelombang ke dasar laut. Lalu? Uh, uh, lalu... Dasar laut mematuhkan gelombang tersebut kepada, kepada penerima boleh okay. Ataupun dibuat satu-satu. Satu-satu. Tak ada masalah. masalah. Alright. Okey, seterusnya kita hmm. pergi kepada bahagian D. Hmm. Okey, okay. bahagian D. Siapa nak jawab? D. Okay, Putri Maryam. Mariam. Silakan. Nyatakan dua kegunaan bunyi selain daripada untuk menentukan kedalaman laut. Hmm. Jawapannya... ...untuk mengesan kedudukan sekumpulan ikan... Uh -huh. ...dan memeriksa okay. pertumbuhan fetus dalam rahim ibu. Okey. Okey, kegunaan lainlah. Okey, uh -huh. kegunaan bunyi selain daripada... Uh, ...menentukan kedalaman laut. Yang pertama tadi dia bagi... ...mengesan kedudukan sekumpulan ikan... ...dan uh -huh. juga satu lagi... ...memeriksa pertumbuhan fetus dalam rahim, rahim ibu. ibu. Okey. Alright. Dua Seterusnya, markah dua markah di sini. Ada dua kegunaan lah dia nak. Okey, seterusnya I, e, pengiraan. Okey. Maka ada yang nak jawab? Amna, okay, silakan. Amna. Penggemar penggema bunyi menghantar gelombang bunyi melalui air untuk menentukan kedalaman laut. Hmm. Halaju gelombang bunyi itu dalam air ialah 1850 ms negatif 1. Gemar gema gelombang bunyi itu diterima 0.6 saat selepas penghantaran. Hmm. Hitung kedalaman laut. D sama dengan 1850 darab 0.6 per 2. Hmm. Uh, okay. sama D sama dengan 555 M. Okey, 555 meter. So, meter. saya letak di sini di mana 1850 adalah V, halajunya. Uh -huh. Okey 0.6 saat ni adalah masa dia masukkan saja dalam formula. Okey, dia masukkan saja dalam formula dia dapat satu markah dan jawapan yang dikira satu markah. Okey 555 ah. lima, lima, lima meter Okey. Okay. Seterusnya kita pergi pada soalan nombor dua. boleh Akmal? Boleh cikgu. Okey rajah 2.1 menunjukkan satu spring berbeban Bergetar pada kedudukan keseimbangan. Betul. Okey, dari sini lah P, Q dan juga R. R. Okey, soalan yang bahagian A. Hmm. Okey, ada yang jawab bahagian A. Okey. Soalan okay, mudah Haikal, ni. Okey, Haikal boleh Haikal? Pilih saja P, Q atau R. Okey, silakan okay, Haikal. Pada kedudukan manakah P, Q atau R yang menunjukkan sp spring berbeban itu dalam keseimbangan? Hmm. Spring Q. Okey, spring okay, Q. Spring. Pada kedudukan Q Kesimbangan tu maksudnya Dia duduk Q. Dalam keadaan rehat Ya yep. ha, Seperti mana uh, Bandu akumat tu Dalam keadaan rehat Di mana tengah-tengah ha -ha. Kalau akumat tarik Dia dah ada tenaga lah Di situ Betul Okey seterusnya B1 Ada okay. yang jawab B1 Seterusnya Mungkin uh, Haikal juga oh, Okey Fakrudin Silakan Fakrudin Hadi Mengapakah spring berbeban itu Berhenti bergetas Lepas suatu tempoh masa sebab hmm. itu kehilangan tenaga. Okey. Kenapa berhenti selepas suatu tempoh masa? Kerana kehilangan tenaga. Yep. Okey, lama-kelamaan dia akan bertilah. Ah seperti mana kita kalau kita berayung. Okey. Hmm. Berayung guna buai, tak ada tenaga tambahan, maka dia akan berhenti. Ya. Yeah. Okey, okay. seterusnya Baik. bahagian okay. yang kedua. Ah yang ni. Hmm. Yang kedua, Terangkan. Okey, Puteri Maryam. Terangkan mengapa spring berbeban itu bergetar berterusan apabila motor elektrik disambungkan kepada spring itu. Jawapannya okay. adalah motor itu membekalkan tenaga. Okay. Apabila motor bergetar, ia menyebabkan spring bergetar. Spring tidak mengalami kehilangan tenaga. Okey, yang ini diguna motor. Bermaksud motor ni memberi Tenaga. tenaga luaran lah. Yep. Tenaga tambahan kepada spring berkenaan. Mm -hmm. Okey, motor itu membekalkan tenaga apabila motor bergetar. Maka dia menyebabkan spring bergetar. Okey, ataupun spring tidak mengalami kehilangan tenaga. Okey, di sini dia nak satu markah saja. Mana-mana lah. Okey, seterusnya. Kita pergi bahagian C. Okey, ada yang mm -hmm. nak jawab bahagian C? Okey, yang C. Ada sesiapa? Okey, okay, okay, Amna. Raja 2.2 menunjukkan tiga bandul rikas okay. R, S dan T yang mempunyai panjang yang berbeza. Mm -hmm. Dulu manakah yang mempunyai tempoh ayunan paling lama? S. Okey, tempoh ayunan paling lama. Kalau kita tengok gambar ni, dia mempunyai panjang yang berbeza. Beza. Berbeza. Berbeza. Uh, so, kalau panjang yang berbeza, kita tengok yang mana uh, tempoh dia lebih lama iaitu uh -huh. S. Sebabnya uh -huh. semakin panjang, uh, panjang bandu dia ni, uh -huh. semakin bertambah panjang bandu, semakin meningkat tempoh-tempoh ayam ni. Yang tu dia punya hipotesis dia lah. Ya, yep. betul tu. Uh, Okey, dan okay. seterusnya yang kedua. Uh -huh. Yang kedua, siapa yang nak bagi jawapan? Okey. Lama tak dengar suara haikal. Haikal. Okey, haikal. <laughs> dua Silakan, cadangan. Ya saya. Okey. Berikan dua cadangan bagaimana di, bagaimana menjadikan sebuah pendulum itu berayun pada tempo ayunan yang sama. Hmm. Panjang yang, yang sama dan frekuensi yang sama. Ya yeah, cikgu? Kita tengok. Okey. Yang tadi saya beritahu tadi panjang berbeza. Ya ah. Ha, kalau dia nak berayung ayunan sama, maka betul lah panjang yang sama ataupun frekuensi dia sah, yang sama. Okey, cikgu. Dapat dua markah. Dapat dua markah di situ. Walaupun soalannya mudah, tetapi pastikan berhati-hati. Betul tak? Kerana sayang kalau kita hilang markah, cikgu. Walaupun satu markah maupun dua markah. Baiklah, kita nak berdiri rehat sekali lagi. Pada anda semua, jangan kemana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. TV TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri dan masih lagi dengan Cikgu Rosnizal. Okey, Cikgu, kali uh, ini okay. apa Cikgu nak kongsikan pula dengan murid-murid? Okey, kita kongsikan untuk bahagian B dan juga C lah. Okay. Kertas 2, B dan C ni merupakan soalan esei. Tetapi mm. nama dia soalan esei. Ha mm. kita tengok cara menjawabnya adakah esei yang panjang? ataupun yang rengkas, mm -hmm. ataupun sebagainya. Alright, okay. mari kita. Untuk sains tambahan ni tak ada masalah lah. Mm -hmm. Nanti kita tengok uh, satu demi satulah. Boleh. Okay, kita pergi yang pertama dulu, Akmal. Iaitu mm -hmm. rajah 1.1 dan rajah 1.2 menunjukkan perbezaan corak gelombang yang dihasilkan apabila tali kita bahagian atas dan juga bahagian bawah, bawah dipetik. Mm. Uh, maksudnya bahagian berbeza. Maka gelombang yang dihasilkan sama ada uh, panjang gelombang dia tu macam mana? Okay, uh, panjang ataupun pen, pendek So bila kita tengok di sini dia punya nilai dia tu Dari segi masa dan juga sesaran dia Kita tengok sesaran dia sama satu Tetapi masa dia Bila kita tengok satu uh, Ayunan lengkap ni hmm. Dia punya yang ni nilai satu hmm. okay. Yang ni nilai satu dia separuh okay. Berbeza Yang ni lebih kurang satu lah okay. Kita tengok pada soalan yang pertama A okay, Ada yang nak jawab A Ha, yang ni saya saya dia 6 makah kemar. Oh. Okey, okay. Pak Bandingkan ya, silakan. Ha, Pak Pak boleh on mic ke? Kesian awak cakap tak ada siapa dengar tau. <laughs> ha ah. -ha. Okey, Pak Sorry, sorry. Okey. Berdasarkan raja 1.1 dan raja okay. 1.2 Bandingkan gelombang bunyi yang terhasil berdasarkan aspek berikut. Amplitude tempo frequency. Hmm. Okey, jawapannya. Uh, untuk amplitude raja 1.1 sama okay. dengan 1 1.2. Uh -huh. okay. Untuk tempo pula uh, lebih besar dan 1 1.2 lebih kecil. Okey. Okay. Dan untuk frekuensi pula uh, raja 1.1 lebih rendah berbanding satu-satu poin dua. Okey. cuma di sini dia nak dia kata bandingkan. Hmm. Dari segi ada tiga lah dia punya ciri dia. So hmm. bagaimana bila kita sebut SA adakah kita kena buat dalam bentuk karangan panjang? Okey. Hmm. Yang Fakudin bagi tadi kita nampak terlalu ringkas. Dia bagi satu-satu. Okay, Boleh ataupun tidak. Okey. Jawapannya... Boleh. boleh. Ha, kalau Akmal ni baik hati dia bagi boleh lah. Yeah. Ha, kalau Akmal tak baik hati tak boleh cikgu, tak nak Saya nak panjang berjela-jela. Oh, Contoh kalau Akmal. Bergantung aku lah, juga ya. Ya, bergantung Akmal. Okey, kalau dia bagi satu-satu nak panjang pun boleh, ringkas pun boleh. Jadi saya bagi yang paling senang. Buat paling senang, jadual. Ah ha, ya betul Akmal, kita ya. buat jadual. Ha. Di mana dia punya aspek dia amplitude 1.1 sama 1.2 sama. Iaitu dua-dua ni adalah sama, ha. tapi dia dapat di sini satu dua Uh, dua makah di sini. Kiri kanan. Okey. Okay, yang kedua tempoh. Tempoh bila kita tengok rajah 1.1 tadi bila saya sebut tadi nilai dia uh, 2 dengan 1. Hmm. Okey. Yang dua maksudnya 1.1 ni lebih besar sebab okay. separuh dia tu 1 maka hmm. dia lengkap ni akan jadi 2 lah. Dan rajah 1.2 lebih K kecil. kecil. Dan frekuensi frekuensi dia bergantung kepada tempoh hmm. di mana dia punya formula bagi frekuensi F sama dengan satu per T. Kalau kita tengok dia punya rumus dia ni. F dengan T berkadar song-song-song. Hmm. Ha, maka kalau tempoh dia lebih besar. Maka frekuensi dia akan jadi lebih rendah. Lebih rendah. Kalau tempoh dia lebih kecil. Maka frekuensi dia akan jadi lebih tinggi. Tinggi. Jadi mudah okay. untuk dapat. Maka dua, dua, dua terus dapat enam markah. Berbanding Baik. kita buat ayat yang panjang boleh tak ada masalah bukan satu kesilapan okay. tapi yang ni lebih mudah kalau Akmal tengok senang tak nak cari jawapan lebih mudah uh, ha. pemeriksa untuk ya, faham ya betul akmal hmm. okey okay. seterusnya kita pergi kepada bahagian B okey saya baca soalan akmal okay. Raja berikut menunjukkan seorang pekerja di landasan kapal terbang hmm. okey kita tengok dia punya uh, gambar dia ni dia pakai hmm. apa penutup telinga. Penutup telinga. Ha, Okey, terangkan mengapa lelaki itu memakai alat perlindungan hmm. telinga. Okey, yeah. ada yang nak bagi jawapan. Ini saya nak minta Haikal Daniel lah sebab muka gambar tu macam Haikal Daniel. <laughs> boleh ke Haikal? Okey Haikal. Mamman. Jawapannya. Silakan. Boleh boleh. Okey. Okay, untuk B. Frekuensi frekuensi bagi bunyi kapal terbang adalah tinggi. Okey. Okay. Ini boleh menyebabkan gegendang telinga bergetar dengan kencang. Hmm. Lalu ha, merosakkan okay. telinga dan pendengaran pekerja itu. Okey, dia cerita tentang frekuensi Okey, frekuensi bagi bunyi kapal terbang tinggi mm -hmm. Okey, kita tahulah bunyi yang dihasilkan oleh kapal terbang itu tinggi mm -hmm. Menyebabkan gegendang telinga kita bergetar kencang mm -hmm. ha, Kalau terlebih apa yang kita mampu dengar mm -hmm. Maka dia boleh merosakkan telinga Ataupun yeah. sistem pendengaran kita lah. Mm -hmm. ha, sebab itulah dia kena pakai penutup dia ah. Kalau dia tak pakai mungkin dia boleh menyebabkan gegendang kita tu rosak. Rosak. Okey, seterusnya. Okey. Ini uh, ni soalan panjang ni. Oh. Okey, si siapa yang nak baca ha. dan bagi jawapan. Tadi siapa angkat tangan tadi? <laughs> Okey, Puteri Mariam. Boleh? Sebuah pesawat pejuang musuh menyerang sebuah pengkalan ter tertera pada jarak 20,000 meter. Pesawat okay. itu melancarkan sebuah peluru berpandu dengan hal laju 300 ms Per negatif 1 hmm. Ke arah pangkalan okay. terterik itu Selepas 10 saat Pangkalan terterik itu melancarkan serang balas Dengan menggunakan sebuah peluru berpandu Dengan halaju 350 ms negatif 1 mm -hmm. Untuk meminta serangan tersebut mm -hmm. Hitung masa yang diambil Bagi peluru berpandu dari pesawat pejuang musuh itu sampai ke kesesarannya okay. Jawapannya okay. adalah T1 bersamaan D per V mm -hmm. Jawapannya 20,000 per 300 Okay dan jawapannya kita dapat adalah 66.67 saat. SS. Hmm. Okey. Yep. Dia ambil jarak bahagi dengan hal hmm. Hal laju yang pertama tadi iaitu hmm. 20000 bahagi 300 hmm. Yang yakni dia gantikan dia punya nilai hmm. berkenaan dapat satu markah Betul. dan jawapannya 66.67 saat satu maka. Okey, tak habis lagi ni Akmal. Oh, tak Sebab habis lagi. dia lagi. ada bawah lagi selepas 10 saat ni. Oh, ah, Okey, apa kata kita nak Teruskan Putri Maria untuk okay. yang kedua. Boleh Cikgu. Okey, okay. silakan. Adakah peluru berpandu dari pangkalan terterik itu berjaya memintas peluru berpandu daripada pesawat tersebut? Mm -hmm. Jelaskan jawapan anda. T2 okay. bersamaan D per V tambah 10 saat. Mm -hmm. Bersamaan 20,000 per 350 tambah okay. dengan 10 saat. Jadi jawapan dia 57.14 okay. tambah lagi dengan 10 saat uh -huh. bersamaan dengan 67.14 saat. Uh -huh. Jawapannya okay. adalah tidak berjaya kerana T2 lebih okay. uh, T2 besar berbanding T1. Uh -huh. Okey T1 tadi kita dapat apa kemal? 66. 66.67 66. saat. 67 saat. Uh -huh. Okey kita tengok T yang kedua di mana dia nak pintas ni. Uh -huh. Okey kenapa dia perlu tambah 10 kemal? sebabnya selepas selepas 10, 10 saat ah ha, betul dia kira kadang-kadang murid kita tercicir ni selepas 10 saat ni oh. ada bahaya okey bila dia tambah 10 maka dia dapat 67.14 boleh pintas atau tidak sebab dia 66.67 tadi maka bila kita tengok sini nilai ni lebih lebih besar nah sebab tu jawapannya tidak berjaya, berjaya kerana t2 melebihi t1 di sini kita tengok 4 markah ni Okey, satu markah oh. jawapannya tidak berjaya. Penerangannya satu markah dan cara kiranya dua dua markah. Hmm. Sudah So dapat oh, Okey. Dia punya soalan ni dia boleh gabungkan jadi enam markah. Hmm. Tapi kita takut nanti ada benda yang tertinggal tak sampai dia punya maksudnya hmm. maka kita pecahkan kesian kepada murid lah Jadi yep. kita sebab so, itu kita kena faham dia. soalan betul-betul ah, kan ya yeah, betul saya pasti faham ada cuman. murid yang lupa nak tambahkan 10 saat ya yeah, betul, betul yang ni yang penting ni Ah, kalau tersilap yang ni Habis semua Maka dia akan kata berjaya Sebab nilainya dapat 5 7 point 1 4 Maka pak markah ni Terus hilang lah Tak ada apa dapat Terus dua. Atas dapat dua Sebabnya kesilapan tak tambah Automatik tak dapat apa Aduh pak markah hilang Sayang okay. dia Okey seterusnya untuk hmm. D Okey ada yang nak jawab D Siapa Silap. Amna ke nak jawab ha, Sesiapa Boleh Amna Okay. Anda diminta menjalankan satu kempen untuk menerangkan tentang okay. kesan berbahaya gelombang elektromagnet Huraikan hmm. okay. isu-isu yang anda mahu ketengahkan dalam kempen itu Isu dia terdedah kepada gelombang elektromagnet secara okay. berterusan daripada telefon bimbit hmm. uh -huh. Kesan dia boleh merosakkan gegendang telinga atau menyebabkan sakit kalor atau migraine Isu okay. kedua, terdedah kepada cahaya ultraungu okay. dan kesan dia menyebabkan selaran matahari atau kanser kulit atau ketara. Okey, ada lagi. terdedah kepada sinar X. Kesan dia memusnahkan sel-sel atau menyebabkan kecatatan kepada fetus dalam rahim. Okey, oh. dia bagi beberapa yang ada dalam gelombang elektromagnet mm. dan dia terangkan setiap satulah Okey kalau kita tengok di sini isunya apa dan kesannya apa. Dia boleh buat dalam bentuk jadual ataupun boleh buat dalam bentuk satu ayat untuk kedua-duanya. Okey, isunya contoh sini terdedah kepada gelombang elektromagnet secara berterusan daripada telefon bimbit. Ah yang ni bahayalah. Nak nak kalau kita tidur kita letak telefon bimbit di tepi telinga kita sambil borak tapi mata pejam. Kesannya tu boleh merosakkan gegendang Telinga ataupun menyebabkan sakit kepala ataupun migrain lah. Hmm. Okey, yang kedua terdedah pada cahaya atra, ungu. Atara oh. ungu, cahaya matahari sekarang lah. Betul. Maksudnya sebabnya atara ungu ni uh, nak sampai ke bumi ditapis oleh lapisan atmos, uh, Lapisan ozon. Oh, atmosfera. lapisan ozon. Ha, ya. ozon. Hmm. Dekat lapisan atmosfera tu dia ada satu lapisan Betul. ozon dia. Uh -huh. uh, kalau lapisan ozon tu menipis maka cahaya ni boleh tembus menyebabkan seleran matahari ataupun kanser kulit ataupun karantina katarak kalau kita terdedah terlebih terlalu lama yeah. yang itu yang bahaya bahaya okey terdedah kepada sinar x hmm. memusnahkan sel-sel menyebabkan kecacatan kepada vitreus dalam Rahim. rahim. Okey baik cikgu saya okay. pasti semua murid, murid pun dah faham mm. mengenai uh, bab gelombang kita kali ini ha, cikgu kan okey, dan mungkin cikgu boleh berikan uh, rumusan kepada murid di luar sana mm. uh, secara ringkas dan padat, padat mengenai bab yang kita baru saja selesai. Okey Akmal terima kasih rumusannya mm. macam biasa lah. Cara menjawab soalan berkenaan Terutama hmm. kalau objektif hmm. Maka kita pilih yang salah hmm. Supaya kita ada pilihan jawapan kita tu tak banyak lah hmm. okay, Yang keduanya Kena tengok tugasan yang diberi Supaya kita tak tersilap baca Dan tersilap memberi jawapan berkenaan Dan juga hmm. untuk soalan esay Untuk memudahkan pemeriksa Supaya pemeriksa suka hati untuk mem, Bukan suka hati Apa hmm. kata apa Senang untuk mencari jawapan Maka kita guna edah yang senang contohnya dalam bentuk jadual ataupun bentuk ah uh, yang ringkas dan padat. Ya, yeah, ah, baik. Okay, terima maaf, kasih banyak-banyak Cikgu Rosnizan dan tak lupa juga murid-murid kita. Ha yang cukup aktif dan hebat daripada SMK Tengku, Tengku Bariah Kuala Terengganu. Lambai sedikit. Ah, Okey, dan tak lupa juga saya juga ingin mengucapkan terima kasih Banyak-banyak kepada juru bahasa isyarat kita, Cikgu Kulina. Baiklah kita akan jumpa lagi dalam sukses SPM 2022. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Jaga diri. Bye-bye.